Sementara itu, pada sidang media yang sama, Pan Gon turut berterima kasih kepada semua pihak di atas kejayaan Malaysia. Jelasnya sokongan daripada peminat, pasukan-pasukan Liga Super, jurulatih kelab tempatan dan pemilik kelab, terutamanya pemilik JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim yang membenarkan 15 pemain pasukan itu menyertai pasukan kebangsaan amat bermakna buat dirinya. Malah beliau turut berterima kasih atas kesudian Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk turut hadir ke Stadium Nasional bagi memberikan sokongan kepada pasukannya malam tadi dan juga pada perlawanan menentang Bahrain. Much appreciate all the football fans to come to support us. Ultramalaya give us huge supporting. Thank you very much. And now also I much appreciate to all the Super League clubs, head coaches, club owners, all the players, especially JDT. Thank you very much, TMJ. He sent 15 players to support us tonight. Prime Minister come last game and this game to support us. I think very good supporting from government. Thank you very much.